بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على امور الدنيا والدين الحمد لله الذي لم يتقبل ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له من ذُلِّ من وكبه تكبيرا الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعل له عوجا <applause> الحمد لله الذي نحمد ونستعين ونستغفر ونتوب إلى من شر أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له <applause> فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهر على دين كله وكفى بالله شهيدا وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا نويت تعالى وتعليم ونفاء وانتفاء وإفادة والاستفادة ولحسن على تمسك بكتابه ورسوله والدلا على خير درا وقربه وثوابه وتبارك على طالب العلم اما بعد قال مصنف رحمه الله ونفعنا بانومه في دَارَيْنِ امين يا رب العالمين الحمد لله السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله bersama lagi kita, neh sambungan <coughs> akan tafsir Qur'ubiy kita, neh <coughs> terima kasih kepada yang setia masuk lagi, neh <coughs> dan jangan lupa untuk Dapat kita sentiasa se sebarkan. <tuh> Ingat-ingatkan. Nah, eh, kadang-kadang yang lain tak dapat dimain dia. Sama ada share atau tag. Mudah-mudahan kebaikan ini dapat tersebar kepada semuanya. Terutamanya orang yang kita sayang. <tuh> Dua hari lepas, selesailah kita bicara berkenaan tentang ayat yang pertama. Eh, ayat yang pertama dalam surah Baqarah. Ada bermacam-macam poin yang dah disebut di kongsi itu. dan kali ni sambung pula kita poin yang ke eh poin yang kedua ayat yang kedua iaitu zalikal kitabul la raiba fihi lil muttaqin walaupun sebelum tu kita dah sedikit sebut nah Ha, nanti boleh on kan notifikasi video ni. Eh, tekan video ni dah dia ada situ. Tak ada silap. Eh, bawah tu tulis on notifikasi. Ataupun kalau standard cara Facebook ni untuk kita nak supaya sentiasa naik ke home kita kena-kena banyak naik like. Nah like dan share itu antara sebab untuk apa yang orang post tu akan akan banyak naik akan sentiasa naik di home kita bahkan akan berulang-ulang ni homes yang keluar di home feed kita tu tu orang-orang yang kita sendiri dah banyak like kita dah banyak share ha, <tuh> titik tetik cara facebook lah ni sebab tu lah kalau nak cara yang lain kena bayar yang ni guna apps ni yang tu cara saya guna free je ya. Ala kuliah kita masuk di sini ayat yang kedua zalikal kitab Menarik di sini ialah Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimah zalika. Neh bukan bukan guna kalimah hazah. Nah, kalimah zalika ni standard normalnya diguna kepada yang jauh iaitu yang raib, bukan yang hadir. Bukan yang depan mata, yang dekat dengan kita. Nah, maka kalau ikutkan atas dasar nak guna kaedah normal bahasa Arab, nah mestilah maknanya hadza. Tapi di sini digunakan kalimah zalika, betul ulama ada mentafsir bermakna zalika ini juga ada boleh untuk memberi makna haza. Neh zalika juga boleh memberi makna haza. iaitu isyarat dekat sini. Ini. Kalau kata zalika, makna zalika tu jauh. Bukan ni maknanya. Mak lain. Ya kerana ada juga ayat lain. Surah As-Sajdah Zalika Alimul Ghaibi wa Syahadatil Azizur Rahim. Ada ayat lain disebut ni. Juga Allah guna kalimah zalika. Maka zalika di situ juga memberi makna haza iaitu Al-Quran. Nah, eh, ini atas bahasa pada bahasa Arab, maka ulama ada seorang ulama kata nampak? Zalika kitab, zalika itu memberi mana hadza? Okey, tengok apa kata Imam Al-Qutubi ni pula. Nah, eh, kul tu. Ha ni kata pengarang kitab ni, Imam Al-Qutubi. Bahkan kadang-kadang kalimah hadza itu sendiri juga boleh memberi makna zalika. Ha, ni kalimah haza tu sendiri juga kadang-kadang apa -kadang, kita guna kalimah haza tapi memberi makna zalika ada nampak tu Karena itu dalam ada hadis ada dalam sebut dalam hadis ni sebut Nampak? Hadir daripada umur Ummil Haram apa ada guna kalimah ya kabuna saba saba jahadal bahar". nampak guna kalimah hadza tapi maknanya ialah zalika Dan juga kila dan segala lain kata itu juga memberi mana apa? Huwa ala babi isyaratu ila ghaib. Nampak? Kalimah itu iaitu isyarat kepada benda yang ghaib. Nah, isyarat kepada benda yang ghaib. Apa dia depan ni dibahas ni. Sambung sikit waqtalafa fi legal al-ghaib. Ha, tentang benda ghaib. Apa yang dimaknakan kepada apa dimaksudkan? Apa yang nak dikehendaki dengan kalimah al-ghaib di sini? Eh. Maka disebut sini perbezaan pendapat dia ada 10. Eh dia ada 10 pendapat. Nah. Eh. Tentang zalika. Zalika itu. Tunjuk kepada benda yang gaib. Itu apa yang gaib? Nampak? Maka daripada 10 pendapat tu nampak yang pertama faqila zalika kitab ai alkitab alladhi katabat katabatu ala khalaiki bi saadah wa syaqawah wal ajal wa rizqi la raiba Nah ni yang makna benda gaib ni ada benda yang gaib tu yaitu sebab Allah guna kalimah zalika. Eh, bukan guna kalimah haza. Kalau guna kalimah haza, maka tidak boleh untuk nak diberi. Nak tuju kepada benda yang raib. Nah, ha, hikmah di sebalik. Eh, penggunaan zalikal kitab. Eh, bermakna apa yang pertama iaitu yang kata ghaib tu, nampak? Itulah kitab yang ghaib. <tuh> nampak? Kitab yang dimana ditulislah padanya atas penciptaannya, makhluk-makhluknya dengan saada, dengan kebahagiaannya. Wa syaqawah. Nah, syaqawah. Syaqawah yang lawan bagi bahaya, eh, bahagia kecelakaannya. apa? Wal ajal. Nah, ha. eh, ah, ha. apa? Kematiannya. Wal rezeki, rezekinya. Maka semua itu <Sess> la raibafi. Semua itu tak ada keraguan. Nah, Nampak? A itu masuk dah. Di sini ada juga. Ada <tuh> tafsir juga sini. Antara makna la rebafi itu ialah apa? La mubaddil. Nampak? Tidak ada gantiannya. Allahu Akbar. Lagi. Kalau kita ambil antara makna lagi dalam ni. ni. Nampak? Tidak ada gantinya. Allah dah tetap cantik dah. Maka jangan risau. Eh Allah dah tetap cantik dah. Jangan kata tidak perlu kita nak ragu-ragu, bahkan itu semua tak ada ganti. Sekali Allah dah set dari itu tetap begitu dah. Jadi tidak perlu untuk kita nak bersebab-sebab dengan benda yang memang Allah dah tetap bererti ia berubah sampai bila-bila. Nah. Apa tu? Nah, eh? itu yang pertama. Maka nah, semua tu, nampak kebahagiaan, kecelakaan, nampak ah ha, kematian kita, banyak hidup hidup itulah nampak hidup sampai bermati rezeki kita semua tu tiada gantinya. ya, eh, tidak akan diubah dan tidak patut untuk kita nak kita nak ragu-ragu. Nah, bak Napa? Lo dimulai kita ni dengan tu. Zalikal kita bula Roy Itu makna yang pertama daripada sepuluh pendapat ada. Ada? Ha tengok pendapat yang kedua wakilah Dalam kitab ai allazi katabtu ala nafsi fil azal anna rahmati wasabaqat ghadabi Allahu akbar. Neh. Nah, tak boleh boleh ambil poin-poin cantik -poin, bagus ni. Mana pula highlight dia? Jatuh pula dia. dia ada dia sini. Ha oh, tu dia. Eh, yang makna benda gaib tu. Nampak? Apa dia benda gaib yang memang kita tak tahu. Tak jadi pula guna kipas ni. Dan yang kedua. Iaitu. Yang perkara yang telah aku ini Allah. Tulis. Nampak? Atas diriku sejak azali. Nampak? Perkara yang Allah dah tulis. Nampak? Atas diriku. Ini diri Allah. Seperti azali, sejak azali lagi. Apa dia? Anna rahmati sabakat ghadabi. Bahwasanya rahmat aku terdahulu daripada kemarahan aku. Allahu Akbar. Nampak? Tunjuk tentang sifat rahmatnya Allah. Sayangnya Allah. Kasihnya Allah. Nampak, Rahmat Allah terdahulu. Nampak? Telah menang daripada kemarahan. Nak kata tentang betapa tingginya sifat rahmat Allah. Eh, tingginya sifat rahmat Allah. Sifat sayang Allah melebihi daripada sifat marahnya Allah. Kita nampak sayang-sayang tapi bila mana tiba waktu perkara yang kita benci, ha. Betul tak? Ha, kadang-kadang sifat sayang kita jadi jatuh. Kadang-kadang boleh hilang terus. Nauzubillah, nampak. Ha, kadang-kadang boleh terus ha, terus Ibarat berkata, kata bapak perasaan perempuan yang ibarat cermin. Ne, sekali dari celah, <tik> tak boleh dah anak nak, nak tu dah. Nampak Anna rahmati sabakat Ghadabi Ne, rahmat aku terdahulu telah menang lah daripada marahnya aku. Rahmat Allah. Ini, <tik> nampak. Ha, dari rahmat Allah itulah datangnya reza Allah. Dari reza Allah itulah maka Nah, kebahagiaan kita dunia akhirat. Allah, tak ada apa dah. Nampak tak ada apa dah. Apa lagi nak kalau dah dapat rahmat Allah, dapat redha Allah. Allahu akbar. Nah. Nah, di sini ada hadis jelas sebut ya. Ada hadis sahih Muslim tentang perihal ni. Panjang hadis sebut Itu nombor dua. Nampak? Okey, sambung. Poin nombor tiga. Nampak? Eh, poin nombor tiga. Wa kila inna Allah ta'ala padakana wa'ala nabiyuhu wa'ala nabiyahu alaihi salam ayanzala ayanzila alaihi kitabah la yamhuhu al-ma' Nampak? Ah ha, ini dia. Dah setengah kata. Nampak? Perkara yang kata gaib ni. Eh. Nampak? Benda yang gaib ni. Eh. Apa dia? Nampak? Zalikah kitab. Pendek kata. Nampak? Kita nak ambil satu poin pendek senang. Kita nak ambil senang tulis ni. Eh. Yang ketiga ni bahawa tentang perjanjian. Nampak? Perjanjian Allah yang Allah turunkan padanya iaitu daripada surah Allah dalam kitab ni. Nampak? Janji-janji Allah. Nah, nampak? Janji-janji yang janji Allah sendiri telah tetapkan. Janji dalam bahasa Arab jadi dua kalimah. Wa'ada dengan ra'ada. Ra'ad, nampak? Wa'ada ni janji-janji yang baik. Nampak? Nah kalau ra'at ni janji-janji yang negatif. Jadi yang bak-bak azab lah. Nah, nampak tak? Ha, di sini pun ada hadis itu dua sini sebut. Juga daripada banyak sahaja muslim Berkaitan tentang hujah tu. Nah. Kemudian next, wakilah. Juga yang nombor apa ni? Nombor empat ni silahkan. Nah, satu, dua, tiga. Sekarang masuk nombor empat. Nampak? Al-isyarah ila ma qada nazala minal Quran bi makkah. Ah. Ha ni lain pula pendapat ni yang kata nombor nombor 4 tadi isyarat ila ma qad nazala minal Al qur'an bi makkah nampak kepada apa yang telah diturunkan daripada Quran di Mekah Kita dah tahu dah nampak kalau siapa ikut dah ikut dah kala kita yang sebelum ni mula-mula mukarimah surah baqarah ni turun di mana eh surah baqarah ni diturunkan di negeri mana di Madinah bukan Mekah Nampak? Dan disebut bahawa surah yang pertama turun di Mekah itu dah eh, di Madinah itu dah surah Baqarah. Malangkah ada satu dua ayat satu ayat yang disebut itu eh. Nampak? Dah lepas kita bicara di kelas yang mula-mula. Yang ni nampak yang ghaib ni apa? Ada ayat yang turunkan di Mekah. Nah, nampak? Itu pendapat sengahlah, nampak? Wakilah lagi pendapat lain nombor yang kelima. Nampak inna Allah tabaaraka wa Taala lima anzal 'alaina nabiyuhu Nabihi sallallahu alaihi wasallam ma bi makkah. Ha pendapat yang kelima juga ikut pendapat kata nampak bahawa Allah nampak yang telah turunkan atas nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Makkah inna sanunqi 'alaika qaulan thaqila. Nampak? Apa dia ni? Ya ni, ni yang kata Zalika ni jawapan yang telah Allah sebut ketika di Mekah. Ketika di Mekah Allah sebenarnya sebut tak bagi. Nampak? Ha ni ayat ni kata inna sanulqi alayka qaulan saqila. Sesungguhnya kami akan me, me, apa tu akan berjumpalah pada kamu akan apa tu, akan qaulan akan kata-kata yang saqil, sangat ha, berat. Nampak? Allah tak beri jawapan lagi. Maka Keluar yang ni zalikal kitab nampak. Ibarat ni jawapan bagi yang ghaib yang telah lama dah sebelum tu Allah sebut di di Mekah. Nah, nampak itu maksud dia. Nampak bila sampai ke Madinah mesti keluar ayat ni. Zalikal kitab la raiba fi. Ni boleh dah faham, boleh nampak macam mana, nampak? Nah, apa nama perasaan nabi ni macam mana nampak pemikiran nabi macam mana nak memahami nampak ayat Quran bukan datang sekarang kita ya dah dah susun nampak zaman Rasulullah mula-mula ayat Quran nampak turun sab satu sab satu sab satu, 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 satu. Nah, nampak satu persatu satu persatu nah ni nampak kadang-kadang ayat tu nampak hanya soalan jawapannya akan datang bukan sekarang Nampak? Maka Rasulullah hanya bersabar menunggu jawapan wahyu akan datang. Nampak? Ha, kita nak namp boleh faham macam mana peringkat. Nampak? Peringkatnya, nampak? Dalam penurunan Al-Quran. Jadi boleh boleh agak-agak sendiri lah macam mana rasa Nabi zaman tu. Lagi-lagi bila mana, nampak? Jawapan daripada wahyu pertama belum keluar lagi. Oi, perik eh. Nampak? Perik. Pelantara sebab keluarnya surah-surah. surah surah Waduha tu. Nampak? Kalau nanti insyaAllah ada masa rezeki nanti, nampak? Nah, dalam syarahan bab surah waduha tu sangat dahsyat. Nampak? Sangat dahsyat. Waduha dengan alam nasrah Itu antara macam kata-kata motivasi Allah beri kepada Rasulullah. Nampak? Dan itu kata paling-paling agung. Di mana kita pun sepatutnya ambil itu. Kalau ada masalah, ada rasa hati down, nampak? Ada rasa lemah, pergi baca waduha dengan alam nasrah. Nampak? Sekurang-kurangnya alam nasyrah. Tangan letak ke dada, Nampak? baca alam nasyrah. Nampak? Nah, nah, kerana itu ayat tu di mana? Nampak? Nah. Diturunkan sebelum tu wahyu lambat tak turun. Lama dah tak turun. Jawapan tak ada. Maka Rasulullah hanya terpinga-pinga nampak. Berharap-berharap sungguh. Risaulah dari semua nampak. Nak nampak, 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 jawapan. Tiba-tiba pang keluar jawapan. Nampak? Air tu yang nombor 5 ni. 1 2 3 4 5 6. eh tu dah 5. <tuh> nah 5. Ha, nah, sekarang masuk yang ke-6. Yang ke-6 nampak. Ha nah, ni, inna zalika isyara ila ma fi Taurat wa Injil. Ha, masya-Allah. Ha nah, ni baru ni nampak. Eh sungguhnya zalika tu makna zalika yang jauh tu. Apa yang jauh? Jauh itu daripada makna daripada kitab Taurat dan Injil. Allahu akbar. Ada? Nah. Nampak. Jadi makna ibarat macam Allah nak beritahu, neh. Hadal Quran zalika kitab al-mufassidu fi Taurat wa Injil. Nampak? Yang ini anna Taurat tahu lah. bisa yashadani bisihatihi wa yastagriqah wa yastagriqah ma hima. wa yazidu hima. ma laisa hima. Nah, nampak? Di barat macam Allah nak bagi tahu bahawa wahai Muhammad, tengoklah ini ini Al-Quran yang telah memberi jawapan akan segala apa yang tak ada di di, di Taurat dan Injil. Nampak? Ha. Dalam nak memberi syahid, syahadah. Nampak? Eh, atas apa yang ada di bawah. Di Taurat dan Injil. Nah, sekarang kau dapat jawapannya dalam kitab dalam kitab Al-Quran ini. Nah, nampak tu. Oh, tu jauh tu memang sungguh jauh tu nampak. Sampai ke Taurat dan Injil lah mak bahas. Lagi. Poin yang ketujuh. Nampak? Inna dalika kitab isyarat ila Taurat wa Injil uh, kila huma. Wal ma'ana alilam zanika kitaban aw mizan ni uh, kitabain. Ada Quran jami' lima fi daim di al -Katibin. Ini isnin bi syahad. Nah, ni pun lebih kurang sama macam yang pendapat yang ke ke enam tadi. Nampak isyarat kepada Taurat dan Injil juga. Nampak kila huma. Ada, ha, ada juga pendapat lain kata dengan kilai rumah Nampak? Kedua-duanya. Nampak? Ha, ini maknanya pendapat ni setuju dengan pendapat yang sebelum ni. Nampak? Eh? Jangan dikaitkan pula dengan nama Bakarah. Kenapa letakkan Bakarah? Kan Bakarah kisah tentang apa nama kisah Nabi Musa juga eh. Tentang Bakarah ni. Nah. Lagi. Poin yang ke-8. Betul tak 8 eh? Eh, 7. Eh, poin yang ke-7. Eh, betul tak 8? 8 eh? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Poin yang ke-8. Wakilah. Inazalika isyara ilal lauh wal ma'fud. Allahu Akbar. Nampak? Masya Allah. Ha, macam mana ulama boleh bahas tahu macam ni? Nah, kita pun tak terfikir. Ne? Nah? Nampak? Zalikal kitab. Isyarat kepada mana yang jauh tu? Memberi mana loh mahfuz. Nampak? Loh mahfuz. Ne? Nah? Loh mahfuz. Nampak? Eh, loh mahfuz syarat Zalikal kitab. Tujuk pada Loh Mahfuz Nampak Loh Mahfuz ni Kalau kita nak faham Nak mudah faham Ibarat macam Papa Putih lah. Nampak Eh Papa Putih tak ada, Papa Hitam eh? Papa Hitam Nampak nah, Tapi bukan ditulis oleh pen Atau ditulis oleh Oleh-oleh Marker ke apa kan? Kapur ke apa Ditulis oleh Kolam Allah Nampak Loh Mahfuz Loh Mahfuz ni lah yang Malaikat Tengok Nampak? Malaikat hanya tahu perihal apa yang bakal berlaku, apa yang nak berlaku semua melalui loh mahfuz ni sahaja. Sedangkan loh mahfuz ni ini juga makhluk Allah. Nampak? Eh, itu bukannya takdir. Takdir yang Allah tuntut itu di sejak azali lagi. Nampak? Di sifat Allah. Nampak? Di sifat kehendak Allah. Maha pengetahuan ini sifat ilmu Allah. Nampak? Ada pun loh mahfuz itu Allah yang letak sengaja. Nampak? Melalui kolam nampak? Tulis itu. Loh mahfuz. Nampak dah inilah tempat iblis syaitan nak tengok nak intai. Ha kalau nak nak apa nak tengok masa depan lah apa dah deh. Nampak iblis dok cari pergi terbang nampak. Ha dia masuk ke langit nampak nak, nak intai akan loh mahfuz tu. So. Kalau nak tengok nasib. Nampak agen jin ke apa semua nampak. Ha bomoh apalah semua. Nampak, ada ha, bila malaikat tahu kantoi ha sudah malaikat pun balbab nampak. Malaikat libah dengan malaikat dengan kepaknya. Itulah keluar peti Nampak Eh, petir itu yang lebih asal daripada para malaikat. Ah ha, kita sain daripada elektrik. Nampak Kalau buat sain. Eh, Islam kita itu adalah daripada libasan malaikat menghalau iblis. dok sibuk nak cari intai daripada loh mahfuz tu. Nampak Nah, bila nampak lah tu? Eh? Nah, eh, kalau nak tengok tentang sejarah Loh Mahfuz, nampak? Macam mana permulaan tercipta Loh Mahfuz. Lepas Allah cipta Loh Mahfuz, Allah cipta kolam. Kemudian lepas kolam, Allah suruh kolam. Weh, kolam kau tulis semua. Nampak? Nasib-nasib manusia sejak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Nampak? Itu sejarah permulaan, nampak? Lepas terciptanya, lo mahfuz Allah suruh terus, terus terus, nampak apa kolam untuk tulis tulislah nampak tulislah nampak nasib-nasib Nabi -nasib. Adam itu ini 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 nampak ha dah tertulis tu nampak manusia nampak? nampak ada makhluk yang bakal yang zaman apa zaman apa malaikat nampak eh nampak bahawa ada makhluk yang bakal derhakai Allah nampak sehingga malaikat semua terpinga-pinga semua takut-takut ni ah ha, time tu nampak disembunyikan siapa dia di lemahfau disembunyikan siapa dia nampak tapi permulaan ciptaan tu yang ada tulis dah sampailah ke nasib Nabi Muhammad nampak Eh, mula Nabi-Nabi Adam semua eh, nampak? Hingga apa nama umat-umat Nabi Adam Umat-umat Nabi Idris Nuh, Soleh nampak? Sampai habis tu Hingga ada uh, dia tulis nampak? Mereka buat baik pahala satu Mereka buat jahat dosa satu eh, Sampai Sampailah ke Nabi Muhammad Nampak? Sampai ke Nabi Muhammad tulilah nampak. Umat Nabi Muhammad, ne? Ha, apa ha, pahalanya? Nampak? Umat Nabi Muhammad buat amalan baik dapat satu. Nampak? Buat jahat dapat satu. Allah terus sound kolam. Wahai kolam, tak ada. Nampak? Wahai kolam, beradab sikit. Nampak? Beradab dengan Nabi Muhammad. Kau tahu tak siapa Nabi Muhammad tu? Kolam Nampak? mengaji. Nampak? Dia ikut perintah Allah. Nampak? Nah, nah. nah? Dia suruh tulis, tulis je lah dia. Nampak? Dia ikut macam atas sama, bawah pun lah. Ada eh nampak? Beradab dengan Nabi Muhammad. Terus, puh, pecah kolam. Nampak? Neh nampak? murkanya Allah hingga pecah kolam. Hancur kolam tu. Kemudian Allah cipta balik kolam yang kedua. Nampak? Terceritanya kolam yang kedua, kolam baru. Nampak? Ha, tulislah. Nampak? Tulis balik. Nampak? Sampai Nabi Muhammad, Nampak? Ah, ha, ni kita dah tahu, nampak? Dia baru di cerita, nampak? Sebelum tu kolam dah mampu, dah hancur dah. Maka, nampak? Apa tulis yang kolam ni? <laughs> kolam ni, nampak? Umat Nabi Muhammad, nampak? Buat baik, nampak? Dapat pahala, nampak? Atas kiraan Allah, buat jahat, Allah yang azab. Aduh, <laughs> itu jawapan, buat umum. Nampak? Buat umum man. Nampak? Ha, terus Allah pun biarkan. Nampak? Nah. Tengok nak kata tentang kolam pun nampak. Eh, Allah murka kalau dia tidak beradab dengan umat Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallam. Nah. Itu tentang loh Mahfuz. Nah, Luh Mahfuz. Tadi yang kata sini adalah apa? Loh Mahfuz tu bukan tulisan tu nampak. Eh, Luh Mahfuz tu tidak ada ragu-ragu. Allah cipta memang ada. Nah. Nampak. Kemudian tambah lagi Kuala kisai, Nampak? kisai yang ada ulama-ulama qiraati, -ulama eh, qiraah kisai, juga ulama-ulama nahwu. Nampak? al-kisai. Zalika <Sess> <Sess> al-isyara ila Quran alladhi fi sama lam yazil ba'du. Nampak? ah, ni isyarat kepada al-Quran yang ada di langit tidak turun selepasnya. Nampak? al-Quran memang Allah dah set dah. Nampak? yang tak turun melainkan Allah turunkan bagi Nabi Muhammad sikit per sikit. Neh. Nampak? Ayat itu apa ikut pendapat Al-Kisai. Nampak tu, kan? itu nombor 8. Okey, sambung nombor 9. Waqila <tik> inna Allah Ta'ala qad kana wa'ada ahli kitab an yanzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaba. Fa isyara ila zalikal wa'd. Ha, Sebenarnya Allah sungguh telah berjanji kepada ahli kitab untuk turunkan kata Nabi Muhammad satu kitab. Maka insyaAllah ini bahawa al-isyarat zalika tunjuk kepada perjanjian yang dah Allah buat dengan Nabi Muhammad. Kenapa? Ana bahawa Allah akan bagi kitab untuk Nabi Muhammad. Nampak? Ah ha, ni jawapannya. Inilah kitabnya. Bermakna so, sebelum-sebelum turunnya ayat ni nampak? Ayat-ayat sebelum tu Nabi Muhammad tak tahu pun itu kitab. Ha, nampak? Sampailah turun ayat Baqarah ni baru nampak. Ha, inilah dia jawapan. Nampak? Bahawa janji Allah nak bagi kitab kepada Nabi Muhammad. Kemudian qala mubarrat al ma'na -ma hadha qur'an zalika al kitab alladhi kuntum tastaftahuna bihi ala alladhi kafaru. Ha inilah yang pula maknanya daripada daripada al mubarrat eh bahwasanya Quran ini yang di mana kitab yang kamu dok buka nampak buka pembukaan untuk nak melawan segala musuh-musuh Islam Untuk orang kafir. Nah. Mana pendek kata sebagai kekuatan hujah untuk kita melawan orang kafir. Nampak? Nah, itu bab untuk depan kafir. Dah orang kita sesama Islam. Nah, untuk nak apa? Melawan segala gangguan-gangguan zahir maupun batin. Nampak? Kita boleh kiah gitu untuk kita. Nampak? Zalikal kitab. Nampak? Untuk kita nak menjadi kekuatan untuk kita melawan segala zahir yang batin. Dan terakhir ke sepuluh. Nampak? Waqila ila huruf al-mu'ajjam fi qawli man qala al-i'lami al-huruf al tahad tahad daytukum bin nazmi minha. Ah oh, ini pendapat terakhir. Nampak? Pendapat terakhir yakni zalika kita zalika tu rujuk kepada nampak huruf yang alif lam mim tu yang kita tak tahu makna apa. Nampak? Ah Allah nak tak tahu tafsir kan nampak? Tentang alif lam mim merujuk kepada ini kita kitab, -kitab ni. Nampak? Ini pendapat yang terakhir 10. Nampak? Ini tak kuat sangat. Nampak yang ni. Nah, itulah dia tentang Zalikal Kitab. Okey, habis 10 poin tu. Neh, ni masuk pula La Raiba. Neh, La Raiba. La itu huruf nafi. Neh, huruf nafi. La. Nampak? La tu kita tak bahas. Kita bahas kalimah selepas la tu. Raib. Nampak? Kalimah raib. Raibah. Nampak? Di sini ada tiga makna kalimah raib ni. Nampak? Raib. Di sini makna yang pertama apa dia? Nampak? Maknanya syak. Ha, kita faham lah sini eh. Nampak? Makna syaknya apa? Ni. Nampak? Pertama makna raib tu memberi makna syak. Syak ni 50-50. Ni. Nampak? Di sini ada sa'i. Daripada Abdullah bin Zubairah. Nampak? Laisal fi haqi ya raibun innama raibu ma yaqulu jahulu. Nampak? Tiadalah pada kebenaran. Nampak? Akan tiap-tiap ke, apa keraguan syak tu. Sesungguhnya, nampak? Syak tu apa yang orang yang bercakap oleh orang yang jahil. Nampak? Ha, mana mungkin kalau dia tak jahil tapi dia tak yakin. Orang yang yang betul-betul mesti dia yakin ni. Eh? Kalau dia syak nampak, masih syak akan apa dia cakap confirm itu ada kejahilan itu. Itu syaknya dia makna dia eh? nampak. Ha, itu makna pertama syak. Nampak? Raib tu memberi makna syak. Nampak? Makna kedua. Nampak? Apa tu hamah? Tohmah. Nampak? Makna kedua tohmah. Tohmah. Tahu tohmah? BM tohmah kat ni. Nampak? Tohmah. Nampak? Dia pada bahasa Arab lah. Nampak? Makna kedua raib tu ialah tohmah. Kenalah ikut pun ramai lah. Dalam zaman Rasulullah dulu. nampak? Dok, dok tohmah-tohmah ikut kan. Nampak? Nampak? Ada kutuk-kutuk kata ini ikut ni tipu lah apalah. Nampak? Tidak ada penipuan. Nampak? Nombor tiga, makna tiga, hajah, hajat. Al Raib tu juga memberi makna hajat. Nampak? neh? Raib. Maknanya juga hajat. Bermakna, nampak? Erti kata lain, orang ambil pada ambil makna ni ya. ayat Quran, nampak? Bermakna kalau dah ada Quran, maka tidak ada hajat yang lain dah. Allah Akbar. Nih? Nampak? Tidak berhajat yang lain dah. Hal-hal lain selain Quran dan hadis ni Nampak? Maka ayat Quran tu la raiba, tidak ada keraguan, tidak ada lah nampak rasa syak, nampak. Eh, <tuh> baik yang berlaku pada orang kafir ataupun pada orang Islam sendiri. Nampak? Menunjukkan kalamullah ni hak. Sebenar-benar hak. Nampak? Ha, penting ni kita pegang betul-betul supaya bila mana ada tiba ayat-ayat nampak yang kadang-kadang mungkin melawan nafsu kita. Ah ha, itulah di situlah keluar ujian. Nampak dalam kita nak membenarkan Quran. Nampak bila mana ada perkara yang melawani akan kehendak kita. Sedangkan itu dalam Quran sebut. Nampak? Ah ha, macam mana pula? Nampak? ah ha, dalam kita nak nak apa nama panggil? Nak pegang. Nampak? Nak istiqomah hati tu. Jadi mula-mula ni dah. Nampak? Ayat Bakarah permulaan nampak? Di di apa? Ibarat macam warning awal-awal. Nampak? Beringat. Nampak? Quran ni tiada syak baginya. Nah, jangan sekali-sekali kita nak rasa syak atas Quran. Sebab ulama' dalam akidah nampak? Nah, sekalipun satu huruf kita syak Quran. Na'udzubillah. Boleh jatuh. Kufur. Oh, Na'udzubillah. Nah, kita ragu-ragu pada satu huruf sahaja daripada Quran. Macam mana pula kalau kita ragu pada makna Quran? Nauzubillah. <tuh> Las. Nampak? La roibati hudal lil muttaqin. Nah. Ah, bahagian ketiga ni fihi hudal lil muttaqin. Ini ada enam masalah. Okey, inilah kita terakhir sini lah. Allahu Akbar nak sebelah dah nah. Nah, ada enam masalah ni fihi lil ada enam masalah Allah boleh kot. Nampak kita ambil sini ya? Terakhir kita tutup ni. Ya? Nak habis ayat ni nampak. Ayat yang kedua ni eh. Nampak. Enam masalah bagi fihi lil Masalah yang pertama tentang kalimah fihi nah eh, la fihi huruf ha nampak huruf ha di fihi ha di fihi tu nampak pada bacaannya pun juga nampak ada lima cara baca Allahu akbar eh nampak fihi ni normal kita nampak hi ha tu bagi bawah nampak ha selain bagi bawah ada bacaan lain lagi nampak eh pertama yang kita biasa fihi nampak yang paling-paling muktamad yang ni eh, fihi nampak yang kedua juga boleh memberi mana boleh memberi baca ha tu dengan baris depan Nampak ha tu bagi depan tanpa letak waw. Biasanya kalau ada ha masih depan masih ada waw eh. Fihu mana? Tapi ini tanpa waw. fihu dan Nampak tanpa ada waw. Ini qiraah daripada Zuhri wasalam Abi Munzir. Abi Munzir ni. Nampak itu bacaan kedua. Bacaan ketiga. Nampak? Fihi ada ya. Ada ya selepas ha panjang dua hakat kan ni ba. Fihi hudan. Nah, ni fihi <Sessizuk> hudan. Ini kiraah daripada mana? Daripada Ibnu Katsir. Ha makruf eh? ni Nampak? Ulama Ibnu Katsir di mana dia ada juga tafsir Ibnu Katsir. Nampak? Dah sebut lalu eh. Mula-mula lagi setelah kita yang mula-mula tentang mukadimah tafsir Quran nampak. Ha tafsir Ibnu Katsir ialah tafsir yang memang banyak perihal bab-bab sirah. Nampak tak? tafsir Ibnu Katsir. Dan dia apa nama selain selain ada tak ada, tak banyak sangat. Nampak tak? dia tak panjang sangat. Eh dia tak terlampau detail sangat. Nampak namanya mana-mana ayat yang tidak banyak kita, nampak dia, dia cara pendek a. Nampak tak? Ibnu Katsir baca dengan fihi huda dan ada ya selepas ha. Nampak? Juga tafsir ihsan. Ha, Ulama-ulama pondok biasa guna tafsir ihsan. Nampak? tafsir ihsan juga kuat dalam bab sirah. Nampak? Ha, banyak kisah-kisah sirah kalau baca. Banyak yang kita tak pernah dengar. Nampak? Ada di sebuah yang tafsir ihsan. Nampak? ah ha, kalau suka sirah, baca tu. Nampak? Tafsir ihsan dan tafsir ibnu kathir. Memang masya Allah sangat best. Nampak? Lagi next, bacaan lain. Fihu. Ha, di sini ada waw pula. Tadi yang mula-mula nombor dua tu tak ada waw. Nampak? Yang ni ada waw. Fihu. Ada waw selepas ha. Nampak? nah yang kali yang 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 dah eh berapa dah fihi nampak fihu tak ada waw kemudian fihi ada ya fihu ada waw nampak uh, next ni dia sambungan daripada hudan pula nah boleh baca hudan muduram wartafa huda aladida wal khabar fihi Nampak? Maknanya baca fihi huda tanpa ada apa uh, tanwin. Neh dibaca dengan fihi huda, bukan fihi hudan. Neh. Nah, habis dah bacaan tu. Neh sambung poin yang kedua. Tadi poin pertama neh. Poin yang kedua dengan kalimah huda. Nampak? Huda ni juga ada memberi makna rasyad. Rosat. Rosat apa? Rosat. Bijak. Nampak? Bijak. Nampak? Atau bayan. Bayan ni keterangan. Nampak? Makna panjang ialah kasyaful al alih ahli makrifah. Pembukaan bagi ahli ma'rifah. Itu hudan. Allah Akbar. Ah, ha, tu nak pah dalam lagi tu. Nampak? Tentang kalimah hudan lil mutaqin. Nampak? Ha, kita biasa baca Nampak? hidayah ke petunjuk ni eh memberi mana kasyaf pembukaan bagi ahli makrifah orang yang dah matabat mutakin nampak dia masuk matabat makrifah nampak dan untuk nak naik lagi nampak itu pembukaan hudan nampak pembukaan bagi ahli makrifah ini, ini huda ni huda. Juga ni beri makna dalalah, petunjuk. Ha, ni kita biasa guna ni. Kita ambil makna ni. Ya. Nampak? Makna petunjuk. Dalala. Ini yang kata petunjuk ni nampak tak takdir kepada mana? Tafsir kepada bagi untuk rasul-rasul. Nampak petunjuk untuk kita boleh ikut rasul. Nampak? itu kita beri mana petunjuk? Untuk kita nak ikut rasul sampai jadi mutakin bila mutakin nampak kita perlu juga lagi hudan untuk pembukaan kasyaf buka bagi ahli makrifah pula Anak. Nampak? Banyaklah ayat Al-Quran lain yang sebut tentang kalimah hudan-hudan-hudan. Nampak? Ayat lain tentang petunjuk. Nampak? Yang Nabi. Nampak? Nabi bukan untuk nak boleh nak tunjuk orang. Allah yang beri. Nampak? Petunjuk. Nabi hanya jalan gaya dia nampak. Ha, itu banyaklah hal hal Ha, tapi itu semua menunjuk pada makna nampak petunjuk untuk nak ikut pada Nabi. Habis nombor dua. Next, point nombor tiga. Juga, apa juga tafsiran kalimah huda lagi. Nampak? Tafsiran kalimah huda. Itu huda ni lafzun mu'annas. Lafaz kalimah mu'annas. Bukan mu'zakar. Perempuan lah. Huda ni. Ha, masa kita baca perempuan-perempuan ada, ada, nama Huda. Nampak tak? Ne, Huda, Huda. Ne. Nampak tak? Nurul Huda. Ha, nah, Huda tu memang nama perempuan bagi bahasa Arab. Nampak? Ini ha, sengah daripada Al-Furaq kata. Ulama-ulama Al-Lurah. Nampak? Tak? Memberi makna, memberi, meng, menggunakan kalimah Huda tu untuk golongan kaum-kaum untuk perempuan. Nah, kita ikut ni ya. Nampak? Tak? Kita Malaysia ikut ni. Pendapat kata huda tu bagi perempuan. Nampak? Ini bagi pendapat Al-Farraq. Alamak Al-Farraq. Ulama salah seorang ulama tak nak nahu ni. Ulama balak, ulama apa bahasa Arab. Nampak? Qala lah apa ni? Leh leh yahni, leh ni, Nampak? Ah ha, ni lain pula. Kita tak ambil ni. Huda tu isim muzakkar. Lelaki bukan perempuan. Nampak? Nah, dia boleh lah. Ha? Ada kita Malaysia yang nama Huda. Ada? <tid> tak ada rasa ni nah? Nampak? Eh? Haa, ah, jangan terkejut. Nampak? Huda ni, nampak? Ah, ha, Sengah ulama lain pula dalam, dalam ilmu Nahu. Nampak? nampak? Ilmu Bahasa Arab, nampak? Huda tu kalimah muzakar lelaki ke perempuan. Nampak? Cuma dia isim maksur. Nih. nah, neh. Lagi next lagi, satu lagi. Makna lain pula. Nampak pendapat lain kata. Oh bagus cantik ni, masya-Allah. Neh. Nampak setengah ulama lain kata ni tak ada sebut. Ni daif, nampak. Innal huda tu ismu min asma'in nahar. Bermakna huda tu satu nama bagi nama-nama tentang hari. Siang, nampak. Waktu Nampak? Cuaca. Nampak? Dan siang. Nampak? Ah, ha, Salah satu nama siang ialah Huda. Nampak? Dia semua sini bahawa manusia, nampak? Yah tadu. Nampak? Mereka berhuda di waktu siang. Ulok. Nampak? Nampak? Untuk waktu siang tu. Eh, mereka, uh, Afan terbalik. Mereka bekerja, nampak? Di waktu huda. Ha, terbalik. Apa berhuda pula. Nampak? Mereka bekerja, bekerja, apa semua, nampak? Di waktu huda. Udah tu waktu waktu siang. Nah, nampak? Ilmu baru ni nampak, kan? Nah. Habis tu point nombor 3. Next point nombor 4. Okey, pada nombor 4 dan 5 ni ambil dah last lah. Lil mutaqin, nampak? Eh, nah, terakhir ni, ni. Lil mutaqin. Maka di sini nombor 4 ni makna lil mutaqin. Allah letak kalimah lam li lil mutaqin situ. Nampak? Dan Allah nak mengkhususkan. Nampak? Bagi... Orang mutaqin. Nampak? Khusus untuk mutaqin dalam mendapat huda. Nampak? Eh, khususan untuk orang mutaqin ni... Eh? Untuk mendapat huda. Sedangkan kalimah huda ni... hadi hidayah, nampak? Eh, hidayah lah apa. Tunjuk lah, nampak? Juga untuk sekalian alam. Nampak? Nampak? Padahal asalnya, nampak? Huda ni... Nampak? Jaya petunjuk ni memang semua alam dapat, boleh dapat ni. Tapi kenapa Allah letak lil mutakin juga dalam nak mentashrifkan, memuliakan orang mutakin ni? Nampak? Ha, huda untuk geng-geng mutakin ni special sikit. Betul kata sini tentang apa nama makna apa nama Huda ni antara makna ialah pembukaan ni. Pembukaan untuk kasyaf. Nampak? Untuk geng-geng mutakin ni dia dapat khas Hidayah khas untuk mutakin yang untuk nak buka kasyaf. Kasyaf untuk masuk ke ahli makrifah. Nampak? kita ni nak dapat mutakin. Nampak? Kita perlu hidayah. Mereka dah sampai mata bab mutakin dah pun. Nampak? Dapat hidayah orang. Hidayah untuk nak naik level lain. Eh. Nampak? Naik untuk dapat ahli makrifah. Nampak ada? Ha, ni maknanya lain. Huda tu maknanya karamah. Nampak? Karamah bagi orang mutakin. Nampak? Kemuliaan. Itu li, nampak? Kemudian kalimat mutakin. Nampak? Mutakin ni asal kalimah ialah apa? Nampak? Bukan waw tu ada, bukan ta. Dia ada waw selepas mim. Nampak? Asalnya, lil mutakin. Ada waw selepas mim. Lil mutakin. Kemudian, atas makna hu hukum dalam ilmu imlak, dibuangkan waw tu. Nampak? Ini payah ya, bahasa. Ini kalau siapa belajar ilmu imlak, berfaham. Nampak? Ilmu imlak dipanggil. Sebahagian daripada ilmu bahasa Arab. Nampak? Akan faham tentang perubahan huruf. Nampak? Dipindahkan dia pun semua pindah semua semua. Nampak? Itu masalah ilmu imla. Nampak? Itu kita tak cara lah. Nampak? Tak cara lah balam ni. Lah, habis dah. Nampak? Poin yang ketujuh terakhir. Eh, terakhir. Poin yang ketujuh. Nampak? Ha, makna di sebalik mutakin iaitu mutakin ni orang yang bertakwa. Nampak? Maka dia bahas tentang takwa pula. Nampak? Siapa dia orang yang bertakwa tu? Nah. Nampak? Siapakah dia orang yang bertakwa tu? Di mana ayat lain ada Allah sebut ni? Uid datil mutaqin. Semua pahala-pahala, semua kesenangan akhirat Allah akan bagi hanya untuk apa? geng-geng mutaqin. Siapa dia geng mutaqin? Maksud kalau kita bukan mutaqin tak dapat dah. Ha nah, macam tu pula. Ni ah ni point yang ke terakhir, point yang ke lima. Nampak? Makna kalimah asal dalam bahasa Arab takwa tu apa makna takwa? Nampak di sini. Asluha fil -luha. Nampak asal-asal kalimah takwa tu maknanya apa? Qillatul kalam, kurang bercakap. Nah, nampak? Ni asal makna tu buat makna tu eh. Mak makna dulu. Makna takwa tu ialah orang yang kurang bercakap. Nampak? Nah. Ya, kita yang banyak cakap, mulut besar, mulut lebar, sudahlah. Nampak? Ah, ha, masalah tu hati-hati nampak. man kasara kalamu kasara khata'u wa man kasara khata'u kasara zambuh. Wa man kasara zambuh nampak. Panaru aulabih. Na'udzubillah mudah-mudah terhindar nampak. Barang siapa yang banyak cakap maka banyak salah. Barang siapa yang banyak salah maka banyak dosa. Barang siapa yang banyak dosa maka nerakalah tempat yang sesuai untuk dia. Na'udzubillah Nampak. Jadi hati-hati dalam percakapan kita. Janganlah kita banyak cakap tapi banyak cakap yang tak ada apa-apa. Nampak? Nah. Orang sekarang tak cakap dah. Bercakap melalui jari. Ni, eh, menulis. Nampak? hati-hati dalam penulisan kita yang mewakili akan percakapan. Nampak? Ha, uh, ni ada lain pula ada makna lain pula yang saya sebut bahawa orang yang bertakwa tu orang yang soleh lagi beramal. Nampak? Orang soleh dengan amalannya. Nampak? Orang yang soleh yang baik dengan amalannya. Nampak? Satu, baik dengan amalannya. Khalis doa ah. Nampak? Ikhlas dalam doanya, dalam permintaannya. Nampak? Juga mana khalif bebas daripada nampak? Azza Allah. Nah, itu antaranya. Nampak? Lagi lagi sikit wa kharaja Abu Muhammad Abu Ghaina al Hafid min min hadis Sa'id. Oh ni hadis sebutlah tentang hujah-hujah panjang ni. Nah, ha, ini ada ada hadis sebut ni. Daripada Ibnu Mas'ud, nampak Ibnu Mas'ud cakap, nampak dia tanya kepada anak saudaranya. Ya ibnu Akhi Tarannas ma kata dahum. Nampak? Anak saudaranya, ne. Yang mau tengok manusia banyak ke mana? Banyak ke manusia, nampak? Ya banyak. Jawabnya ya na'am. Maka kata Ibnu Abbas, nampak? Ini kita boleh juga ambil pedoman. Oh ya, ada poin nah, ada lagi 0.6 Silap eh, ada lagi. Depan ni ni. La khaira fihim illa ta'ib au taqi. Tidak ada kebaikan pada kebanyakan manusia melainkan yang bertaubat dan yang bertakwa. Kemudian kata lagi, ya bidu akhi tarana nas ma kata aduhum. Nampak? Kamu lihat banyak manusia, nampak? Ia tidak ada kebaikan pada mereka, mereka orang yang alim atau orang yang mengajar. Atau orang yang belajar. Hani, orang alim mengajar atau orang yang belajar. Ali pada Ibnu Abbas kata, ne. Nampak. Jadi menunjuk bahawa kita kena bersungguh-sungguh lah. Kalau kita tak dapat, nampak. Untuk nak apa? Jadi <coughs> alim, nampak. Jadi pelajar, nampak. Nah, kalau tak dapat nak jadi bertakwa, jadi orang yang taubat, nampak. Jadi dua, dua boleh termasuk, insya Allah. Dalam orang yang bertakwa. Illa ta'ib al-taqi. Malaikat orang yang betul-betul bertaubat, nampak. Atau orang yang bertakwa. Ah, ini antara lain lagi Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami antara ulama-ulama hadis eh. Nampak? Al-Muttaqi juga ulama ulama fiqh sini tasawuf eh. Al-Muttaqi man idza qala qala lillah. Orang yang bertakwa tu bila mereka bercakap, bercakap kerana Allah. Mereka tidak akan bercakap kalau tidak ada kaitan dengan Allah. Ha, ni orang bertakwa. Nampak? Wa man idza amala dan bila dia beramal, beramal kerana Allah. Bukan kerana kepentingan lain-lain. Allah wakabar. Ni kata Abu Sulaiman pula. Ni, nampak? Tak? Kita boleh ambil faedah. Abu Sulaiman Ad-Darani. Nampak? Al-Mutakun. Orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Nampak? Yang Naza'allahu ala ankulubihim hubbus syahwat. Dia mencabut lah. Orang takwa ialah sebab orang yang golongan sampai Allah dapat cabut hatinya daripada cinta akan syahwah. Bermakna pendek kata nampak orang bertakwa orang yang bersungguh-sungguh untuk nak men menghilangkan, membuang nampak hatinya akan cinta akan syahwah. Jadi kalau hati kita masih ada rasa lazat dengan tak dengan dengan syahwat, neh lazat dengan nafsu Na'udzubillah untuk bila, nampak jauh kita daripada takwa. Mudah-mudahan Allah pelihara hati kita eh, daripada cinta akan maksiat cinta akan syahwat. Lagi-lagi -lagi, lagi makna takwa orang yang elak daripada syirik jauh daripada nifak nah ha, pendapat ni ada ulama kata ini tak betul tak kena dengan, dengan makna dia kerana kalau beri makna tu boleh jatuh juga orang yang fasik juga tak keluar nampak kerana itu fasik fasik boleh eh, nampak orang fasik ni orang yang bukan syirik dan bukan nifak nampak Ha, dia pun boleh jatuh tu. Jadi adakah tu pun takwa? Ah sudah. Jadi kata Ibnu Atiyah ini fasid, tak sah tafsirannya. Ya, tafsiran kata bahawa takwa tu maknanya elak syirik, jauh nifak. Tak sah maknanya. Ya,あれ, itu, okey terakhir poin yang ke-6 kita ni, poin yang ke-6, silap. Ya, semua jumlah ada 6. yang 5 silap ni. 6 masalah ni, 6 poin. Ha, poin yang terakhir di sini ni, leh. Allahu Akbar. Ini lagi meluas. Nampak? Apa makna takwa di sini? Nombor enam. Nampak? Nombor enam ni atas dia ambil makna takwa yang meluas. Takwa fiha juma'un al-khair kullah. Himpunan segala kebaikan semuanya. Itulah takwa. Ne? Himpunan segala kebaikan. Wahia wasiyatullah fil awalin wal akhirin. Iaitu itulah wasiat Allah pada yang awal atau yang akhir. Sebab itulah biasanya guru-guru pun kalau nak beri wasiat atau nak beri ijazah. Nampak? Dia akan beri wasiat. Nampak? Itaqillah. Betul tak? Dan khutbah pun menjadi kewajipan untuk khutib hukum dalam khutbah. Untuk wasiat itaqillah. Nampak? Kerana itu wasiat Allah. Nampak? Itu wasiat Allah. Sudah kita bertakwa. Nah. Nampak? Jadi sebut sini ya. Rasulullah dalam nak menyifatkan isteri. Nampak? Ha. apa? Kalau seorang tu lelaki tu dah bertakwa dah pun. Nampak? Apa lagi kebaikan yang lebih bagi dia? Mendapat isteri pula isteri yang solehah lagi bertakwa. Nampak? Ada hadis sebut sini. Nabi Abi Umamah. Nampak? Nabi Rasulullah. Nampak? Zawjah salihah, in amaraha atau atah. Atau wa in zara ilaiha sarajhu wa in aqsama 'alayha abarrathu wa in ghaba 'anha nasihatu fi nafsiha wa lah. Nampak. Nah, zaujah salihah, zaujah yang bertakwa di mana kalau dah disuruh ditaat, kalau dilihat bahagia, kalau lah apa uh, dia tinggalkan dia jaga akan maruahnya nampak jaga akan dirinya dan dia, keluarganya nah nampak uh, itulah dia tentang ayat yang ke dua zalikal kitabul raib fi hudalil muttaqin mudah-mudahan atas sedikit di sini apa poin-poin yang terdapat di sini bolehlah kita ambil manfaat apa nah untuk kehidupan kita seharian napa Allah mudah mudah-mudahan makbul napa Ini pengajian kita amin ya rabban alamin wallahu a'lam bisawab insyaallah kita sambung Nampak, ayat yang ketiga. Neh. Ha, kalau ada orang nak soal, boleh soal di komen tu eh. Tak ada dah, insya-Allah. Neh wallahu alam bisawab Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala alihi washabi ajmain ya allah jangan kami ya allah ampun dosa kami ya allah ampun dosa kedua ibu apa kami ya allah rahmatilah mereka ya allah limpahkanlah ke panjanglah umur mereka ya allah dan kalian dibekati oleh ya allah ya allah jadikanlah apa yang kami buat ni, apa yang kami belajar ni, apa yang kami amal ni menjadi asbab untuk kami ke syurga-Mu ya Allah bersama Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah berikanlah kurniakanlah kami akhlak-akhlak Quran ya Allah. Ya Allah kurniakanlah kami sifat-sifat daripada Quran yang Allah Ya Allah, kunyakanlah kami peribadi-peribadi seperti mana Quran suruh, Ya Allah. Dan jadikanlah kami pemikiran seperti mana pemikiran dalam Quran, Ya Allah. Dan jadikanlah Quran tempat untuk kami pegang, Ya Allah. yang jadikanlah Quran tempat untuk kami berlindung, berserah, Ya Allah. Ya Allah, jadikanlah Quran sebagai pegangan kami, Ya Allah. Ya Allah, jauhkan hati kami daripada perkara yang boleh kami jauhkan, Ya Allah. Ya Allah hindarkan hati kami daripada kami boleh cinta akan musuh-musuh Quran ya Allah. Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat ya Allah. Ya Allah jadikanlah amalan kami amalan Engkau redha ya Allah. Ya Allah terimalah ya Allah dan ubahlah pemikiran kami setiap apa yang dah Engkau redha ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Ya Allah Terima ya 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 terimakanlah amalan kami di berkat malam nisfu Syaban ya Allah. Mudah-mudahan dengan hari ini sepuluh syaban, Ya Allah, Ya Allah, kau angkatlah amalan kami, amalan yang terbaik, Ya Allah. Jangan kau angkat amalan-amalan yang rosak, Ya Allah, Ya Allah. Terimalah abu kalah. Ya Redo kalah kami, Ya Allah. Pandanglah kami dengan pandang Redo-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, kalau ada kalang-kalang kami kami di sini yang ikut online live ni, mereka ada masalah, ya, selesai masalah mereka, Ya Allah. Kalau mereka ada hati resah, Hilangkanlah gelisah mereka, Ya Allah. Kalau ada keluarga mereka yang mungkin sakit, sembuhkanlah mereka, Ya Allah. Kalau ada kalangan mereka yang mungkin ada keluarga yang meninggal, kau lapangkanlah kubur mereka, cahaya kubur mereka, Ya Allah. Ya Allah, terimalah amalan kami, Ya Allah. Rabbana atina fidunya hasanah wa fila akhara wa kina adaban nar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sallam. Wa alhamdulillahi rabbina alamin. Wa alhamdulillahi rabbina